Assalamualaikum semua, bersama Farha dalam segmen Jom Terja SA. Tapi hari ini kita ada lain daripada yang lain sikit. Kita takkan pergi terja SA, tapi kita akan ada satu slot khas untuk SA kita pada hari ini, iaitu pop quiz. Actually diorang tak tahu pun yang kita ada arrangement untuk pop quiz ni. Kita akan bersama empat orang SA kita, iaitu Abang Nizam, Alif, Nurul dan juga Steve. Jom kita tengok apa reaction diorang last minute baru tahu ada pop quiz. Jom. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Waalaikumsalam. Hai. Okay, hari ini kita bersama dua orang SA kita dalam segmen kenali SA, iaitu Fred dan Nurul. Okay. Hello. Fred, sila kenalkan diri anda. Hello, my name is Frederick Toh. Nama gamer? You can call me Fred. Hi, I Nurul Izzy. Boleh call me Nurul. Nama gamer? Nurul. Okay. So. Okay, assalamualaikum. Selamat pagi. Salam sejahtera kepada semua penonton-penonton. Nama saya Muhammad Nizam. Panggil saya Zam. Saya pula Muhammad Alif bin Rosli. Korang boleh panggil saya Alif saja. Dah berapa lama Fred kerja di Global MET? I've been here for almost 8 tahun. Masa dari 2012. Bagaimana dengan Nurul? Okey, I dah masuk tahun 2020 ni, dah bertahan selama 5 tahun. Oh, 5 tahun tu. Ya, yeah, time prime. Cepat kan? Alhamdulillah dah bertahan selama 5 years. Saya baru berkhidmat di sini hampir 2 tahun. Alhamdulillah. Saya pula dah 6 bulan dalam bidang car sales ni. Okey. Itulah saya, antara pengalaman yang paling saya tak dapat lupakan apabila sahabat saya datang untuk menempah kenderaan sebanyak 2 unit. For me, penting yang customer happy lah kan. Dia masuk ambil kereta, masa beli kereta dari Tatau sampai Pandai kan. Masa dia ambil kereta, the moment that, oh, very happy. And one more thing is, you can solve the customer, especially before Ryan ambil kereta kan. Mana urgent kan. Kadang-kadang tak sabar kan. Expect, oh, you expect pun tak dengar kan. Lapat ke tak lapat kan. And then moment you tolong dia lapat kereta balik kampung with new car, wow, nice. It's the most happy I've had. Okay, macam mana pula dengan Zurul? Okay, you tahu tak Fred, moment yang I tak dapat lupakan sepanjang I kerja kat GA ni kan. I ada customer, dia masak nasi Arab untuk I tau. Oh. Dia letak dekat guard, lepas tu dia call I. Okay, yang paling I terkejut sekali, I bila I ambil nasi tu bukan boleh makan untuk 2 orang je. Tapi nasi tu boleh makan untuk 7 orang tau. Macam boleh makan 5 ke 7 orang. Unit? Yes. Sangat-sangat manis. Sangat-sangat tak dapat lupakan. Weh, rezeki abang. Beruntung bang. Itulah rezeki. Alhamdulillah. Yes. Saya punya pengalaman pula. Paling best dekat sini, saya dapat deliver kereta customer saya dalam masa 4 hari. Masya dia datang Allah. First day, lepas 4 hari tu saya deliver. Sebabnya, kita orang kejar sebelum raya. Kereta apa tu? Kereta Honda CR-V yang TCP full spec tu. Bila dia dah dapat kereta dia, dia pujilah. Dia cakap bagus, Alhamdulillah. Saya rasa banggalah dapat buat customer happy. Alhamdulillah. Terima kasih. Fred, kalau ada customer yang berminat nak beli kereta dengan you, macam mana nak contact? Oh, okay, very easy. 24/7 on call. You can call me 012-3938-312. 012-3938-312. You can WhatsApp saya and boleh call me anytime. And one more thing, my page, please like and subscribe. Not subscribe, follow saja. Honda Promotion Kini to my Facebook page. Thank you. Okay, sama juga macam Fred. Kalau siapa nak contact dengan Nurul, boleh WhatsApp 012-204-2846 atau cari FB Nurul, Nurul Honda. Nurul pun ada IG, Nurul underscore Sales Advisor. Berhubung dengan saya sangat mudah. Boleh hubungi saya melalui telefon 019-335-5583 ataupun melalui WhatsApp ataupun boleh bertemu saya di Honda Global MIT Bangi. Okey, saya pula kalau nak contact saya senang je, boleh WhatsApp ataupun call saja ataupun set appointment di Global MIT. Nombor saya 017-3608-296. Saya punya, boleh juga tengok saya punya social media. Saya ada Instagram Honda for All. Honda 4 All ALL. Lepas tu saya punya Facebook pula Alif Rosli ataupun Alif Honda.
Thanks for the shooting. Okay, yeah, time's up kan. I got to go. Pergi mana tu? Lagi kita ada apa pula? Ada quiz. Ha? Untuk SA kita. Serius ah. Serius ada quiz nak tanya apa lagi ni? Terkejut. Aduh. Nanti SA. Okay. Okay. Terkejut. You should tell me early, okay? But the problem, Fred dah kerja lama, okay? Fred dah buat berjawab soalan ni. I try my best to answer. Okay, kita ada empat cara-cara untuk menjawab quiz ni. Yang pertama, satu point untuk setiap jawapan betul yang diberikan. Hmm. Yang kedua, kena tekan kura-kura dekat tengah tu untuk jawab soalan. Cuba tekan. Okay. Confirm dah mati punya. Yang ketiga, kalau salah, pihak lawan boleh jawab. Dan yang terakhir sekali, siapa banyak point, meaning siapa yang banyak paling jawab, dia adalah juara. Oh, ingat dia. Yalah. Okay. Hadiah apa hadiah? Hadiah kita iPhone 11. Wow. Shock tak? Yeah. Very dear. Okay, dah sedia ke belum? I'm ready. Sedia tak? Sedia. Okay, ready, on. InsyaAllah. Mak datang. Okay. Okay. Yeah. Soalan pertama berbunyi. Okay. Berapakah umur global MVP? Dad. Okay, Nurul. 17 tahun. 17 tahun. Dah besar dah. Hati. Dah besar, dah dewasa dah umur. Yang pertama, soalan berbunyi. Berapa umur global MVP? Okey, Abang Nizam. 17 tahun. Tangan panjang, senanglah. Betul! Experience okay. Sales leader, okay? We are. Soalan yang kedua. Okay. Apakah nama sleep configuration mode untuk jazz? Okay, Fred. Okay, the jazz ultra mode ada 4 type. First, refresh mode, utility mode, tall mode and long mode. Ultra sitting. Lagi? The long mode. Lagi? Relax mode. Salah. Abang Nizam, mau cuba nasi? Dia ada tall mode. Okay. Dan juga tengok apa tu? Tapi tak apa. Cancel. Okay, ngam. Best soalan. Ngam. 2-2-0. Okay. Soalan ini, apakah nama lain untuk Honda Jazz di luar negara? Dead. Honda Fit. Betul. Yeah. Terbaik. Okay. Apakah nama lain untuk Honda Jazz di luar negara? Okay, Fred. Honda Fit, I think. Ah. Brilliant. Thank you. Apa spek enjin jazz? That. 1.5 liter Sosh IV tech. Betul. Tepuk tangan untuk I. 1.5 liter IV tech engine. Ada sambungan sikit. Diterima tak? Diterima. Okey, jawapan yang terbaik. 1.5 liter SOHC. IV tech. Apa tu? SOHC. Single overhead cam. Dia pakai satu camshaft. Sosh. Tak apa. Single overhead cam. Okey, yang Nizam. Saya rasa pemurah hari ni, so boleh bagi je lah. Bagi je lah. Terima kasih. Okey, soalan yang kelima. Soalannya berbunyi. Model jazz sekarang ialah model facelift. Tahun berapakah facelift jazz ini diperkenalkan? Okey, Fred. 2017? 2018? Salah. 2017. Betul. Yeah. Okey, sekarang dekat lagi. Diperolehi oleh Abang Niza. Thank you. Saya cakap Fred pandai, Fred kerja lama. Thank you. Okay, so pemenangnya adalah Fred. Yeay. Terima kasih.
change my phone finally. Okay, assalamualaikum kepada semua pelanggan-pelanggan yang setia bersama Honda. So, pihak Global MT mengucapkan ribuan terima kasih kerana menyokong kami selama ini. InsyaAllah terus support kami yang terbaik. InsyaAllah kami akan beri servis yang terbaik untuk anda. Alhamdulillah. Ada pada saya mengucapkan terima kasih kerana menyokong kami, dan jika nak beli dengan kami boleh setkan tarikh untuk appointment dan kami akan beri layanan yang terbaik. Alhamdulillah, terima kasih yang pernah beli kereta dengan Nurul. Okay, siapa yang nak beli kereta dengan Nurul boleh datang dekat Honda, cari Nurul. Macam Nurul cakap tadi, siapa yang nak WhatsApp Nurul boleh WhatsApp di 012-204-2846. Terima kasih banyak-banyak yang pernah beli kereta dengan Nurul. Okay, set pula. Okay, sama lah. Thanks for the customer who has supported me for a long time. Masa tadi I join sini, okay. For those belum beri Honda dengan saya, please tadi dengar kan, call my phone or WhatsApp 012-3938-312. Okay, thank you so much guys. Thank you for letting us. Bye. Bye, thank you. Waalaikumsalam. Jumpa lagi. Insyaallah jumpa lagi. Bye.